Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Bertemu lagi saya Zaza. Kini saya menceritakan tentang kisah yang berlaku di Kuala Langat, Selangor. Kisah apabila pergaduhan yang berlaku di sana apabila dikatakan cuba mencuri motosikal. Rupanya bukan. Kemungkinan mereka tersalah sangka. Ini kerana pihak motosikal itu sendiri yang ingin mengambil motosikal tersebut. Ini kerana motosikal tersebut sudah lama tidak berbayar, iaitu dekat setahun, dan menyebabkan mereka mencari pemilik motosikal yang tidak berbayar tersebut dan ingin merampasnya semula. Tetapi orang ramai tidak tahu cerita sebenar dan mengatakan beliau ingin mengambil motosikal itu dan cuba mencuri motosikal tersebut. Tetapi bukan. Mereka telah berselisihan faham dan tidak tahu apa yang terjadi sebenarnya. Tetapi apabila pihak polis telah mendapat dua laporan, iaitu di antara pihak yang mengambil motosikal dan pihak tuan penyewa motosikal, barulah kejadian ini dapat tahu apa puncanya, dan mereka sudah berbaik semula dan diharapkan semoga ada kata sepakat, dan sepatutnya pemilik hendaklah membayar hutang motornya sebelum ditarik dan sebelum apa-apa juga tanggapan orang lain. Okeylah, video seterusnya jangan lupa subscribe, like, share, komen YouTube Zaza. Okey, tata, nak selalu.